Kira-kira 80 pekebun kecil kelapa sawit di Kampung Parit Mahang, Kuala Selangor terjejas teruk akibat banjir termenung yang masih belum surut sejak awal November tahun lalu. Rata-rata pekebun mendakwa keadaan itu menyebabkan pendapatan mereka terjejas kerana sebahagian besar bergantung kepada kelapa sawit. Seorang penduduk, Sazali Rahiman berkata, kawasan kebun kelapa sawit seluas kira-kira 96 hektar itu masih ditenggelami air sehingga kini. Diharapkan pihak berwajib dapat mengambil inisiatif lah memandangkan orang kampung ini dah hasil kadang-kadang setengah hasil utama, tak ada hasil lain. Banjir ni pun agak lama menjejaskan pendapatan di kalangan kita yang memang betul-betul mengharapkan hasil daripada ladang tersebut. Lepas tu tak baik seteruk ni. Banjir adalah tak ada seteruk macam ni. Ini dah 2 bulan kita tak petik. Lagipun banjir bukan makin surut, makin dalam. Sajalah.